Saya maklum pada hari ini kita akan berikan penghargaan kepada murid-murid yang telah pun dapat membaca bukunya banyak dalam menambah ilmu pengetahuan. Walaupun dalam era IP ya, kita juga boleh menerima amanah baca melalui internet. Kalau awak masukkan dalam nilam, buku nilam untuk maklumkan kepada guru-guru nilam. Jadi ilmu itu sebenarnya tak tersekat. Di mana saja kita dapat membaca.